Sejak pandemik COVID-19, hampir 10,000 individu di Perak telah mendaftar dan mendapatkan rawatan kesihatan mental. Exco Pembangunan Wanita dan Keluarga, Kebajikan Masyarakat dan NGO Negeri, Dato' Dr. Wan Norashikin Wan Nordin memberitahu 5,213 didaftarkan sepanjang tahun lepas, manakala kira-kira 4,000 lagi berdaftar dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Justru kerajaan negeri telah mengambil langkah pencegahan bersama beberapa agensi dan jabatan lain, antaranya Jabatan Kesihatan Negeri, Jabatan Agama Islam Perak serta Seruanjaya Komunikasi dan Multimedia bagi mengekang kes bunuh diri dalam masyarakat. Namun melibatkan juga jabatan yang lain seperti Jabatan Kesihatan Negeri, Jabatan Agama Islam Perak dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM. Tahun 2020, iaitu dari Januari sehingga Disember, seramai 5,213 kes didaftar. Tahun 2021, Januari hingga Jun, sebanyak 4,559 kes didaftar yang menjadikan jumlah adalah sebanyak 9,772 kes yang telah didaftar. Penjelasan menjawab soalan ADUN Cangkat Jong, Dato' Muhammad Azhar Jamaluddin dalam sidang DUN. Beliau turut menjelaskan 270 sukarelawan telah dilantik sebagai skuad wajar atau wanita anti jenayah Perak yang digerakkan di semua 24 parlimen di negeri itu bagi memperkasakan komuniti melalui bimbingan psikososial dan aktiviti dalam komuniti.